Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak share macam mana nak buat stiker di Telegram. Senang saja, hanya guna apps PixArt. Install saja dari Play Store. And then buka PixArt, klik butang tambah. And then kita boleh carilah gambar yang kita nak buat stiker. Okey, nah ini dah saya dah siap buat stroke. Katalah kita nak add effect. Okay, add effect dulu sebelum letakkan teks di atas ya. Okay, add effect macam-macam ada dekat PixArt ni. Boleh pilih artistik untuk blurkan. Okay, nak buat jadi sketch. Dia macam atas canvas. Nak distort pun boleh. Nak paper pun boleh. Super colors. Saya selalu pilih magic lah. Macam-macam effect kita boleh buat. Katakan saya pilih green, kemudian saya klik right, kemudian bolehlah add text ya. Okay, kita nak add terbaik. Okay, so kita boleh adjust lah. Okay, kemudian add color. Okay, kalau nak color lain boleh buat, and then add stroke. Stroke boleh pilih warna, saya boleh pilih hitam lah. Okay, terbaik. Kemudian kita boleh juga pilih nak letakkan gambar di atas. Saya nak pixel dulu, saya pilih logo Ayu lah. Okey. Kita tekan dah puas hati, and then jangan lupa adjust resize kan dekat tools. Resize, pilih size 512 megapixel. Kalau width ni 512, kalau di height dia 679, dia mesti 512. Partner dia. So kita pilih height lah. 512, so klik resize, and then boleh save. So gambar dah save to photo gallery. And then kita nak buat jadi stiker dekat Telegram, guna sticker board. So add sticker lah. Okay, ini pack yang saya dah memang sedia ada, so klik saja. So yang ni kita kena masukkan dalam bentuk file. So pilih dekat file, and then pergi dekat gallery, pilih gambar yang kita dah save tadi. Okay, so saya dah boleh guna. Kemudian kita pilih lah kita punya stiker ni nak letak ke emoji dia apa. So saya pilih yang ni. Okay, and then settle. So kita terus boleh guna kita punya stiker. Selamat mencuba.